Assalamualaikum induistri, welcome to my YouTube channel. So hari ni kita akan buat video daripada ni jadi ini. Perkara yang pertama, perlu tutup lampu. Perkara kedua, perlukan 15 watt bulb. Perkara ketiga, fokus subjek dan pasangkan low background light. Perkara keempat, pasangkan fill light. Perkara selanjutnya, setting color profile ataupun pasangkan loop. Oke guys, itu saja video untuk kali ini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. My name is RM110 dalam channel Daqh. Assalamualaikum.